Hai Assalamualaikum, bersama saya hari ini uh, Syaraf Aina akan menemurama dua orang pelajar yang mendapat keputusan cemerlang dalam peperiksaan SPM tahun 2018. Jadi saya bersama uh, Amin Zakwan bin Masri yang mendapat keputusan 8A plus dan 1A dan bersama kita juga ialah Ranjita Kaur anak perempuan Kalwan Singh yang mendapat keputusan 8A plus dan 1A. Jadi kita teruskan dengan soalan pertama daripada saya iaitu apakah tips belajar untuk setiap subjek. Jadi kita mulakan dengan um, subjek pembentuk bahasa iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Jadi kita akan mulakan dengan abang Ameer. Ah uh, okey untuk uh, bahasa Melayu selalunya saya akan uh, praktis karangan terutamanya uh, karangan yang bah uh, bahagian B. So karangan itu yang panjang. Uh, Selain saya akan praktis bersama guru-guru seperti guru sekolah dan guru tuition, uh, mereka akan bagi tips dan advice yang penting sebab uh, untuk ungkapkan lagi dengan untuk uh, ulaskan lagi uh, karangan tersebut untuk mendapat uh, uh, markah yang lebih tinggi. Kalau untuk uh, paper satu, selalunya saya akan buat praktis saja atau membaca banyak buku sebab uh, saya akan belajar tata bahasa bahasa Melayu melalui buku dan juga praktis. Uh, untuk bahasa Inggeris pula, uh, saya sarankan pelajar untuk menonton rancangan bahasa Inggeris dan juga video-video bahasa Inggeris Sebab itu akan dapat membantu kita untuk memahami lagi uh, grammar dan juga vocabulary kita juga akan dapat uh, berkembang Dan uh, permainan video juga sebenarnya dapat membantu pelajar-pelajar Sebab uh, banyak permainan video sekarang dalam bahasa Inggeris dan Uh, ramai pelajar yang saya tahu memang suka main permainan video. Oh, Okey, terima kasih Abang Amir. Seterusnya, uh, Akak Anjita. Apakah tips belajar untuk subjek berbentuk bahasa itu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris? Okey, untuk bahasa Melayu, saya selalunya untuk bahagian, untuk kertas dua, yang, yang karangan tu saya akan buat banyak latihan, saya akan baca buku karangan untuk dapatkan idea dan untuk mengetahui cara-cara nak mengulas karangan dengan baik macam cikgu-cikgu di sekolah pun akan bagi tahu macam cara nak ulaskan macam prep and everything so cuba gunakan that, uh, that cara semua tu and untuk kita satu, saya akan macam baca banyak buku, saya akan buat banyak latihan lah for tata bahasa, saya akan buat banyak so that macam saya dapat tahu yang yang mana yang saya, saya lemah, macam kalau peribahasa, saya akan lebih banyakkan peribahasa and for kompas juga, buat banyak latihan so that uh, dapat expose yourself to different, different type of questions in in the kompas and for English macam for English karangan juga, saya akan baca buku karangan and also like uh, kena taulah perkataan-perkataan bombastik semua tu so that when you use it in the essay dia akan nampak lagi menarik and you have a good grammar in essay and untuk yang getas satu untuk getas dua sorry getas dua untuk subject English uh, kena buat banyak latihan and tahu format lah untuk jawab the literature and all. English. Terima kasih kepada Cik dan Abang kita akan ke subjek uh, berbentuk fakta iaitu sejarah dan pendidikan Islam atau bagi akaran cita pendidikan moral. Kita mulakan dengan Abang Ami. Um untuk subjek berbentuk bahasa, uh, fakta ni seperti sejarah dan PI sebenarnya dia lebih pentingkan membaca. Kita perlu membaca banyak sejarah dan PI supaya kita boleh um, hafal dengan mudah. Dan um Uh, lebih bagus kalau pelajar itu uh, menceritakan uh, Subjek itu kepada rakan-rakannya Sebab so, itu akan membantu untuk menghafal dengan lebih mudah uh, Dan Kalau lemah dalam subjek, -subjek sejarah dan PI uh, Boleh pergi ke tuition Dan uh, berjumpa dengan cikgu supaya dapat memahami lagi Subjek-subjek tersebut okay, Terima kasih Abang Hamid Sejujurnya, aku nak cerita okay, Untuk subjek uh, Sejarah dan peringkat moral yang perlukan banyak hafal So macam macam saya saya buat saya akan lepas, lepas saya baca kena hafal banyak baca banyak kali so that macam bila you baca you akan read again and again sampai benda tu macam masuk your your otak yang you ingat okey so macam selain dar, daripada membaca dan menghafal what i do macam lepas saya baca saya akan buat nota pendek so dia macam after you read and then you buat nota pendek so that you boleh keluarkan apa yang you ingat so it's like you ingat and then you tulis balik so that you know lah what you're reading and is it correct or not. And also, for sejarah yang banyak kebat tu, uh, buat banyak soalan kebat and beli buku yang ada soalan kebat and buat banyak-banyak so that you dapat tahu jenis soalan kebat lah yang sangat susah pada soalan, pada subjek SBM, subjek sejarah. Kita teruskan lagi dengan tips belajar untuk subjek sains seperti fizik, kimia dan bio. Uh, bagi Abang Amir, apa tips belajar untuk subjek tersebut? Untuk Fizik Kimia uh, Saya pergi ke tuition Jadi saya belajar banyak daripada tuition Tapi saya juga belajar kat sekolah juga Tapi untuk memahami yang lebih mendalam Saya pergi ke tuition Supaya dapat uh, Memahami lagi lah Tapi uh, Fizik Kimia ni sebenarnya Dia banyak perlu banyak praktis Dan banyak baca juga Kalau untuk Fizik dia lebih mengira Dan untuk Kimia Dia lebih membaca Jadi uh, kalau ingin uh, mendapat skor yang tinggi Fizik perlu uh, pandai mengira dengan uh, betul Dan Kimia pula perlu membaca Uh, untuk bio, saya tak ambil bio, sir. So. <laughs> <laughs> Baiklah, Kak Ranjita pula. Okay, untuk subjek bio, kemisi dengan fizik, yang subjek ni macam agak suka juga untuk buat, untuk dapat skor yang tinggi. So, untuk subjek bio, contohnya, kena banyak baca buku and also sebab bio ni banyak kaitan tentang kehidupan. So, macam dia, dia, dia banyak keluar soalan yang kaitan dengan uh, luar. Maksudnya macam not not in, in, your syllabus. So you kena think out, out of the box to answer some questions. Macam you kena know knowledge lah. So banyak baca di internet semua tu untuk subjek bio. And for chemistry and physics, macam fizik macam Amir cakap banyak kira mm -hmm. and banyak baca juga. So fizik kena tahu kira, uh, kena tahu dia punya formula and semua. And if you don't understand untuk subjek fizik, make sure tanya cikgu lah. Sebab cikgu semua tahu and sebab mostly student macam tak suka sangat fizik and for they find it hard for them so try doing more latihan so that you can master in it lah and for chemistry juga buat banyak soalan kira-kira sebab soalan kira agak mudah juga untuk dapat score so that will help you lah so do banyak latihan and tanya cikgu kalau tak faham okay, bagi akak dan apa tips belajar untuk subjek yang melibatkan kira-kira iaitu maths dan maths Okay, untuk maths and maths sebab dia banyak kira. So, of course macam ni kena buat banyak soalan latihan sebab mostly sekarang subjek maths dengan mn semua ada banyak soalan KBAT juga macam soalan yang kita belajar tapi guna formula tapi macam kaitan dengan ke ke kehidupan so make sure yang you dah uh, make sure yang you buat banyak soalan yang kaitan dengan maths dengan mn maths dengan mn buat banyak soalan and also practice banyak and if you don't understand anything atau you tak tak tahu macam cara nak buat soalan make sure you tanya cikgu sebab so, cikgu akan tahu cara buat and at the same time also you can macam make your macam you can you can improve lah like, in maths and maths. Yeah. By tanya, buat latihan banyak and tanya cikgu. Okay bagi Abang Amir pula, apa tips belajar untuk subjek maths and maths? Uh, okay bagi maths and maths, uh, apa yang macam apa yang uh, Kak Rancita cakap, dia mainly buat buat soalan dan practice. Uh, bagi saya yang banyak membantu macam buku Pasius so, Dalam buku Pasius banyak soalan kebat Dan uh, dalam tu kita kita boleh analyse macam bagaimana soalan kebat ditulis Dan macam mana diorang uh, jawab soalan tu Jadi memang banyak membantu Dan also uh, memang perlu tanya cikgu dan uh, cikgu tuition atau senior-senior uh, ke uh, Macam mana nak jawab uh, soalan ad maths dan maths yang betul Okey, terima kasih kepada Abang Amir dan Kak Rajita. Jadi seterusnya, um, soalan kedua saya akan tanya kepada akak dan abang um, Adakah akak Ranjita sendiri tuition atau tidak? Uh, saya tak pergi tuition sepanjang sekolah menengah saya okay. Jelaskan kenapa Okay so untuk saya, saya suka belajar sendiri juga Macam macam my parents cakap, okay, uh, you you try to study yourself. Macam kalau mm. tak score or anything, baru pergi tuition. So macam, so saya try lah belajar sendiri and macam saya belajar masa form one, form three saya belajar and saya tengok macam result saya okay so that's why I didn't go for tuitions and also macam I think that you can also belajar sendiri juga kat rumah macam for me like if you didn't go for tuitions you have more time to study yourself and macam ada banyak masa nak merancang siap homework you have time for yourself juga but also like if you find yourself weak in any subjects make sure you go for tuitions lah macam If you nak pergi tuition, pergi je. But make sure tuition tu macam membantu lah. Don't go tuition saja nak lipa or macam just nak just nak belajar dengan kawan or anything. Make sure you you pergi tuition, you dapat benda yang banyak banyak. Yes, okay. betul tu. Jadi abang Mi pula, adakah anda pergi ke tuition atau tidak? ah, uh, yeah, ya, saya pergi ke tuition uh, sebab semasa kalau kali saya pergi ke sekolah. Saya memang hilang fokus dan uh, saya memang tak boleh tumpukan perhatian kepada cikgu kadang-kadang jadi um, kalau saya pergi ke tuition saya dapat uh, belajar balik apa yang diajar di sekolah so saya, saya dapat lagi um, fahamkan subjek tersebut dan saya boleh buat uh, practice dengan lebih banyak. Okay. Jadi kita teruskan dengan soalan ketiga. Um apa Amir selesa ke tak uh, study dalam kumpulan atau lebih selesa study bersendirian? Uh, saya selesa dengan uh, kedua-duanya. Uh, saya nampak banyak uh, manfaat dalam kedua-dua situasi Kalau macam study seorang seorang, saya dapat fokus kepada diri sendiri Saya dapat practice dengan apa yang saya lemah Dan uh, saya boleh fokus dengan lebih bagus Kalau dalam um, kumpulan atau dalam grup, um, susah sikit Sebab mungkin ada rakan-rakan yang ingin tanyakan soalan Atau kita kena belajar subjek yang sama Jadi saya tak dapat fokus apa yang saya lemah Uh, tapi dalam grup saya dapat membantu rakan-rakan lain dan jika saya tidak uh, faham, rakan-rakan pun dapat bantu saya. Baiklah, bagi akak Ranjita pula. Okay, macam saya prefer study seorang. Macam dengan study seorang, macam Amir cakap saya boleh fokus and saya boleh tahu macam macam saya saya boleh minutes lah, saya boleh plan nak belajar sendiri apa. Tapi untuk saya, saya tak prefer sangat studikan grup. Tapi saya boleh lah studying grup. Kalau, kalau in in group I prefer to answer soalan in group macam soalan admit or something then macam my friends and I uh, kita orang akan jawab together soalan so by that macam it also study but it's more like buat soalan discuss the answers together that's how I do lah like I prefer to answer questions together with my friend and make sure kalau buat dengan kawan tu make sure kawan tu jenis yang fokus lah macam fokus and they can help you lah as well you can help them also yes Okay, terima kasih. Um, jadi, ialah um, bagaimana nak hadapi dengan gangguan media sosial, gadget, telefon semua, game, um, dan you know, drama dekat TV semua. Bagaimana akak dan cita um, nak hadapi semua tu? Ya. Yeah. Okay, macam saya last year dengan masa form 5, semua saya tak ada phone. So, saya dapat phone after SPM. So, masa tu saya guna phone my mum. So, saya contact my friends through my mum punya phone. So, that's how it helped me a lot lah. Sebab macam, I tak guna phone masa study and all. So, that helped me. So, I, I, I didn't have any macam gangguan masa guna phone lah. Also, social media, I control. Macam, maybe like after, you, when you're free, je, you guna social media. But then, before exam, try to kurangkan. And maybe stop lah. Like, maybe a month maybe a few weeks, two weeks macam tu sebelum exam, try to kurangkan or maybe stop. Depends on you lah. So, so that masa macam masa masa si belajar tu, you dapat fokus. Macam you won't be distracted. And phone tu kurangkan guna juga. And for drama and games tu, uh, depends lah. Macam you boleh main juga. But you should know yourself macam, saya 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 tengok drama juga last year. Masa SPM juga. So, it says that you should know lah. Masa you tengok tu macam you tengok sekejap je and you have to realize that you kena study. So make sure masa you tengok tu you kena pandai-pandai macam minute-minute your time lah masa tengok tu yes. Okay terima kasih. Bagi Abah Amir pula, uh, apa cara nak hadapi semua gangguan tu? Uh, okay bagi saya sebenarnya um, uh, gangguan macam bukan masalah pada saya semasa Form 4 dan Form 5. Uh, kalau saya mahu belajar saya memang akan fokus kepada belajar dan saya akan letak phone saya um, macam jauh-jauh supaya saya takkan um, distracted. Tapi uh, selalunya saya akan um, uh, pisahkan masa macam saya akan belajar 2 jam dan saya akan rehat mungkin sejam uh, tengok phone ke apa kan. Uh, jadi macam itulah saya dapat elakkan daripada terlalu uh, uh, terganggu semasa belajar Kalau macam social media pula saya sebenarnya guna untuk uh, contact kawan-kawan macam untuk tanya soalan ke dan banyak juga kawan-kawan yang tanya saya soalan juga jadi sebenarnya social media ni amat berguna kalau pandai guna dengan betul lah and kalau macam permainan video semua tu um, itu ikut masa lah. kalau saya memang nak main saya akan main tapi sekejap saja saya tak akan main lama tapi uh, saya memang akan pentingkan um, pelajaran uh, dan TV memang saya tak tengok TV sangat Ayah, bayar abang dan akak Maybe soalan ni pelik tapi um, boleh bagi tahu apa tips makanan untuk stay healthy semasa akak dan abang um, menjadi seorang pelajar lagi? Uh, saya tiada uh, tips yang uh, tentu cuma um, kalau makanan-makanan segera tu janganlah makan selalu. Kalau mungkin makan masa terlalu lapar atau mungkin masa tengah study malam-malam ke tapi uh, selain itu sebenarnya saya tak ada sangat tips makan. Bagi akak Ranjita pula hmm, um, Saya pun Tak ada special tips untuk makanan Saya ma cuba macam Makan mak makanan yang healthy lah Macam junk food pun kurang, kurang Kurangkan juga Macam make sure Makan benda yang berkhasiat So that you ada tenaga And you kekal sihat sepanjang Masa you belajar semua So that Sebab kalau sakit macam susah nak belajar So make sure makan sihat semua tu lah Stay uh, Bersenam semua tu So that you stay healthy All the time Okay, terima kasih. Jadi soalan seterusnya ialah bagaimana uh, ibu bapa akak dan abang um, make sure akak dan abang study. Okay. Macam my parents, ayah dengan ibu saya macam dia orang tahu saya belajar sendiri. So dia orang macam dia orang tak payah suruh saya belajar pun. Macam dia just dia orang just macam akan tengoklah saya belajar ke tak. Tapi macam saya, saya belajar sendiri. So macam like dia orang semua tak payah advise minta tak payah suruh lah. Macam dia orang tahu saya belajar sendiri so dia orang just datang macam tengok-tengok saya belajar macam mana. Dia orang macam mot, -mot motivate me lah. Macam study so for your, own future semua tu. And my parents macam bantu jugalah. Mereka macam belikan buku semua tu. So dia orang macam pastikan yang saya betul-betul study lah. Yeah. And macam macam parents macam for niners pun macam parents niners pun yang together semua plan So macam parents play a big role juga for me lah. Asya Kak Rajita, pagi Abang Amin pula, apa peranan ibu bapa Abang um, untuk make sure Abang study? ibu hmm, bapa saya sebenarnya uh, tidak mengawasi saya setiap masa uh, sebab diorang memang tahu saya akan uh, belajar dengan sendiri. Diorang tidak perlu memberitahu saya untuk belajar. Uh, tapi betul -betul, macam Kak Rajita, diorang memang akan like, belikan buku dan bahan-bahan rujukan supaya saya dapat uh, belajar dengan lebih bagus. Uh, dan saya itu sebenarnya uh, Minum memang tiada sangat Cara orang mengawal saya Okay, terima kasih. Um, jadi soalan seterusnya ialah apa plan akak dan abang uh, untuk masa hadapan akak dan abang? Jadi abang Amir, eh, apa pendapat anda? Uh, plan saya, uh, selepas ni saya nak lanjutkan pra-universiti di Universiti Malaya kalau ada rezeki. Dan selepas tu saya ingin menceburi uh, kejuruteraan dan kalau saya dapat uh, ijazah, saya uh, akan bekerja terus lepas tu. Okay. Bagi Kak Ranjita pula, apa plan anda? Okay, so untuk pre-university saya plan nak buat maybe matrix atau kalau tak dapat matrix, maybe form 6 lah. And after that, untuk degree pula saya plan nak ambil maybe medicine or something related to bio macam Forensic Science or something like that. And then maybe after that, maybe you start kerja or maybe continue Masters. Yeah. Okay. Um, jadi, uh, apa... Maaf, uh, Kak Ranjitha boleh... Kak berikan sedikit ucapan uh, masa kata-kata nasihat atau kata-kata ringkas daripada Kak. Okay, so untuk students Form 5 atau yang akan menghadapi exam. So, make sure belajar betul macam uh, belajar bagi bagikan masa divide your time and sebelum exam have a good sleep semua so prepare yourself betul, -betul. and masa form 5 tu macam jangan play full sangat lah spend your time nicely sebab form 5 kan right? so yeah and ucapan kepada guru pula uh, of course thank you to all the teachers Terima kasih kepada semua cikgu yang membantu saya, yang mengajar saya dari kecil sampai sekarang sebab saya belajar sendiri and saya depend on cikgu. So, kejayaan saya disebabkan oleh cikgu sendiri. So, thank you to all the teachers and I will remember you always. Okay, ah uh, bagai abang Mi pula apa ucapan anda kepada pelajar dan guru? Uh, okay, uh, kepada pelajar uh, tingkatan 5 pada tahun ini yang akan menghadapi SPM. Uh, saya cuma nak nasihatkan uh, tolong belajar betul-betul dan kalau ada rezeki untuk tuition, pergi tuition tolong bagi tuition dan uh, <laughs> uh, sentiasa um, tumpukan perhatian kepada guru dan uh, also hormat guru sebab uh, walaupun guru tu mungkin tidak ajar dengan betul ke atau memang uh, tidak suka anda tapi kita kena hormat juga uh, walaupun cara walaupun cara pun and kepada guru pula saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru yang telah mengajar saya daripada form 1 hingga ke form 5 uh, saya memang Uh, menghargai jasa guru-guru. Terima kasih. Okay. Terima kasih kepada uh, Abang Amir dan uh, Kak Ranjita uh, untuk meluangkan masa anda dalam temu ramah ini. Diharap temu ramah ini dapat memberikan kita bukan sahaja maklumat yang berguna tetapi yang lebih pentingnya memberikan kita semangat untuk mencapai kejayaan. Sekian sahaja daripada saya Syarafana dan seluruh kru Watas Sembilan. Jumpa lagi pada masa akan datang. Bye!